Wow. Wow. 2, 3, 4, 5, 6 kereta kecil dalam ni. Tengok. Wow. Fire truck. Tengok. Wow. Beli satu truk besar, dapat 6 kecil macam ni. Pom pom pom. Boom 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 boom. Langgar dia. Boom. Tu kita siap boleh masukkan kereta daripada bahagian depan ni. Lepas tu kau nak keluarkan dia, tekan butang kat tepi ni. Boom. Wow, semat doh. Atas ni ada macam tempat pemegang. So kalau kita nak bawa, nak angkat pergi mana-mana, memang senang lah. Okey Omah, cuba tekan ni. Wow. Alright Omah, tekan tu. So kalau korang nak dapatkan truk yang besar macam ni, boleh tekan beg kuning dekat bawah.